Hubungan dengan Malaysia dan China mampu dieratkan lagi melalui rangkaian logistik lebih luas meliputi pengangkutan darat dan laut, khususnya dengan bandaraya Chongqing. Kedua-dua negara mainkan peranan penting sebagai hub logistik termasuk kepada negara ASEAN lain. Chongqing ini merupakan satu pusat yang boleh menghubungkan berpuluh bandaraya di negara China. Jadi ini sudah tentu merupakan satu peluang kepada kita apabila mereka juga berminat untuk mengadakan hubungan perdagangan yang lebih besar dengan negara Malaysia, untuk juga menawarkan peluang-peluang kepada syarikat-syarikat Malaysia untuk mengeksport barangan dan juga produk kita ke negara China, ke Chongqing dan juga sebaliknya.